ini mati dulu. Masa suami boleh mandi kan? Suami boleh kapal kan? Suami boleh sembahyang kan? Suami boleh angkat kenda isteri masuk dalam van? Suami boleh bawa van? Suami boleh kuih liang lahat? Suami boleh tukang buat kenda? Suami boleh sambut isteri dalam liang lahat? Kalau suami mati dulu, isteri boleh buat apa? Nangis je lah. Tengok je lah. Itu sebab biar isteri mati dulu. Ngomong-ngomong, ngomong-ngomong. Ya, itu kata kita berdasarkan syariat. Ya, kalau nak lebih pahala, isteri mati dulu. Tapi dari segi kerukunan keluarga, biar ayah mati dulu. Kalau mak mati dulu, anak berselerak bang. Perasaan nak balik kampung tu tawa. Eh, ayah mis, tahu bila dia nak hidup macam mana. Tapi kalau mak, jangan balik bang. Mak tu beritahunya. Nak bayar api pun tak tahu. Adakah api tak? Potong air ada ke? Dia lain. Dia lain. Itu cakap saya lah. Sesat tuan-tuan tak tahu. Saya sama je. Mak mati umur itu, bapak mati umur itu. Dia tak tahu, kalah saya kan. Tapi kalau tanya pada saya, elok mak mati ke elok bapak mati dulu? Dari segi perasaan kekeluargaan, perasaan sama manusia. Nak kata tak nak mati dulu, tak boleh, mesti mati. Kalau boleh pilih, tak boleh ya ayah mati dulu. Anak tak ada selamat. Ada satu soalan. Pak mentua saya sakit di Paris. Kampung Aset. Jangan ini pak. Pak mentua saya ziarah anak nantu dia di Paris. Ninggal di Paris. Kampung Aset. Jangan ini pak. Nak kubi di Paris ke nak kubi di Sungai Nipah? Sungai Nipah. Jangan kubi di Paris. Jangan kubi di Paris. Sebab rumah pusaka dia di Sungai Nipah. Maknya nanti duduk kat Sungai Nipah. Kalau raya balik ke Sungai Nipah. Jangan nyusah mari. Kalau kubi di Paris, maknya di Sungai Nipah, ke Paris kena pergi, Sungai Nipah kena pergi. Bukankah ada hadis kata, di mana orang tu mati, di situ ke bumi, itu kalau di Mekah. Silap kalau mati Mekah buat Malaysia, itu memang silap. Sudah dapat mati Madinah, nak balik juga ke kampung halaman. Gopeng, buat apa? Ya, belum ada berapa ribu. Halo. Ya, Aina. Nabi di mana meninggal di situ ke bumi. Ha?
model boleh. Kalau wasiat saja model tak ada, very worry. Tengok wasiat dia macam mana, menyalahi syarat atau tidak. Tak bersyarat tak? Ya. Ya. Kita kena bincang lebih waktu. Kena bincang waktu. Kena bincang lebih banyak. Cari keputusan. Dia orang faham nikah di sini. Kalau meninggal, dia nak kumpulkan dengan adik-adik, dia faham. Tapi saya fikirlah, kalau zaman macam ini tak salah. Kalau dulu memang susah lah kan. Zaman tak ada kenderaan, tapi memang susah lah. Sekarang tak salah. Sekejap je sini faham pun. 6 jam. 7 jam sampai. Nabi wafat, ditanam di tempat dia wafat. Selepas Nabi di kapan, timbul isu. Tak tahu di mana nak dikebumikan Nabi ni. Masa itu Sayyidina Umar dah dibai'ah sebagai khalifah. Masing-masing tanya, kamu tahu tak Nabi Muhammad ada pesan apa? Tanya sahabat tu tak tahu, sahabat dia tak tahu, semua tak tahu. Lalai jumpa Sayyidina Umar. Sayyidina Wakaf. Wakaf. Abu Quhafah. Ada tak Rasul kita beritahu pesan apa ke? Bayang-bayang ke? Kalau dia wafat, nak kubur kat mana? Dia ada pesan. Dia kata di mana dia wafat, dia setuju bumi. Dia wafat, dia kat atas katil Aisyah. Macam mana nak buat? Kalih je lah katil tu. Korek je lah. Oh, Allah fikir tak fikir pula. Kenapa? Kata je lah kata Aisyah tu. Itu korek lah. Itu bekas kata Aisyah tu. Nabi bagi dia teh. Dia makam, makam Rasulullah ni. Kalau kita masuk Babu Salam, sana Babu Salam kan? Katalah Babu Salam masuk dalam sini Raudhah. Sebelum makam tu, Raudhah belah kiri tu. Ada mimbar. Kaabah sana. Nah, masuk. Makam Rasul tu, tuan-tuan jangan bayang, kepalanya sini, kaki sana. Memang dia berpetak gitu kan? Rasulullah, Abu Bakar, Umar, pintunya gitulah. Tapi jangan bayangkan, kepala sini, kaki sana, kepala sini, kaki sana, tak. Sebenarnya di dalam tu, kepala Nabi macam ni. Memanjang. Bagi belak sana. Ya, kepala Nabi dulu. Baris sini. Bumi sini. Belak. Bawah kaki Nabi ni. Ya, bawah kaki Nabi ni. Abu Bakar. Pun bagi sini juga. Bawah kaki Abu Bakar ni. Sayyidina Umar. Sayyidina Umar tu nasib-nasib je dapat. Patutnya. Tempat Aisyah tu. Saya asyik malu nak jumpa Nabi. Saya malu nak jumpa Rasulullah. Masa dia dekik. Kata dia lah, kek aku tahu. Aku kek. Ya. Isteri malu dengan suami. Sampai macam tu. Isteri kita ada malu lagi. Dengan jekem kita sudah. Malu. Nak Umar minta. Dia dah dengar kata Aisyah malu nak dikapankan, nak dikuburkan dekat makam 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 Nabi. Nak saya nak Umar cepat-cepat minta. Boleh cop tak kaku? Ambil lah. Masa tu dia jadi khalifah dah. Jadi dia besar kat pulang pula. Ayah dah minta kat Aisyah. Tempat dia tu bagi kaya. Tapi ayah pesan, besok kalau ayah betul-betul mati, pergi jumpa lagi sekali. Kenapa pula? Dah dibagi tu, dah lah. Tak takut dibagi ke ayah, pasal ayah ada, ada jawatan khalifah. Besok kalau ayah betul-betul mati, dia ngelak pula. Elok je Sayyidina Umar wafat. Benar? Ikat. Ya? Ha, saya musuh. Saya kata musuh politik lah. Akidah. Allah ditanya lagi.
macam mana aku izinkan masa dia hidup sampai mati aku tak berubah. Apa rasa? Apa ya? Mandi kapan sembahyang?